Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini kita akan tengok modul 18 tahap 1 mengawal perosak tanaman menggunakan racun perosak. Jadi tajuk ni agak panjang sikit. Jadi kita sama-sama tengoklah hari ini macam mana. Okey, pertama sekali ialah kita tengok jenis-jenis racun. Okey, jenis-jenis racun perosak. Okey, racun ni sebelum ni kita dah tengok racun rumpai. Jadi ini jenis racun yang lain, iaitu racun perosak. Okay, kalau racun rumpai dia untuk bunuh tanaman rumpai-rumpai, racun perosak ni kita gunanya untuk membunuh serangga perosak lah. Okay, jadi racun jenis racun ni ada beberapa jenis, iaitu racun perut, okay, racun sentuh, racun pewasap dan juga racun sistemik. Oh, satu lagi kita ada racun biologi. Okey, kita akan tengok satu persatu. Okey, racun perut. Racun perut ni apa dia? Racun perut ni kita guna, kita spray kepada bahagian tanaman, okey, kepada daun dan batang supaya perosak tu dia makan. Jadi dia makan bahagian daun tu, lepas tu dia matilah. Dia akan masuk dalam perut serangga tersebut, perosak tersebut, dan dia akan mati. Okay, contoh yang paling popular ialah malathion lah. Malathion, kalau yang biasa di kebun-kebun bau busuk tu, tu ialah malathion lah. Okay, selain pada tu kita ada deldrin, demetuid dan juga zinc fosfida dan warfarin. Ni jenis-jenis contoh lah. Okay, warfarin ni popular kalau untuk tikus, racun tikus. Jadi dia makan, dia akan mati lah. Okay, seterusnya kita ada racun sentuh. Racun sentuh ni biasanya kita guna dalam bentuk spray lah, semburan kabus, dan bila dia kena kepada badan perosak, dia akan menyerap masuk dan matilah. Sesetengah racun perut seperti heptaklor dan BC ni pun boleh digunakan sebagai racun sentuh. Okay, racun kulat ada kuprum dan merkuri pun boleh sebagai racun sentuh lah. Maknanya kita apa, kulat ni pun kita kira sebagai perosak juga kan. Okey, kalau tumbuhan hari tu kita tengok paraquat kan. Okey, seterusnya ialah racun pewasap. Racun pewasap ni biasanya kita buat dalam bentuk fogging, fogging macam orang apa, fogging nyamuk tu kan, yang kesihatan bawa tu dari bentuk asap gitu. Jadi yang ni kita guna dalam bentuk fogging. Okey, biasanya bila dalam bentuk fogging ni dia akan masuk ke dalam sistem respirasi perosak. Dia hidu apa, fog ni, wasap ni dia akan mati lah. Contoh yang biasa kita guna metilbromide dan vapam. Okey, yang ni kita guna untuk mengawal cacing nematod. Cacing nematod ni dia duduk dalam tanah. Aduh, dia macam macam cacing. Tapi dia lebih kecil daripada cacing lah. Jadi dia akan merosakkan bahagian akar pokok. Jadi kita akan guna fogging ni, wasap. Okey. Biasa satu lagi kita spray untuk menghapuskan kulat di dalam tanah. Biasa kadang-kadang kalau akar terjadi berkulat apa semua tu, kita boleh fogging. Okey, seterusnya kita ada tengok racun sistemik. Racun sistemik ni ialah kita sembur kepada tumbuhan, lepas tu racun ni dia akan masuk meresap ke dalam tanaman, menyebabkan tanaman itu beracun kepada perosak. Yang popular benlek ni racun kulat lah. Racun kulat jenis benlek ni dia akan meresap ke dalam tanaman. Satu lagi yang paling popular di kalangan petani kita ialah furadan lah. Furadan, furadan pun jenis racun sistemik. Bila kita letak di di tanah tu, pokok akan serap dan bila serangga tu makan pokok tu, dia mati lah, serangga tu mati. Jadi racun sistemik ni kita kena hati-hati lah, mesti ikut label bila kita nak guna supaya tidak orang yang makan. Okay, satu lagi racun serangga, contohnya demetuid dan diazion. Okay, dan last kali kita ada tengok racun biologi. Racun biologi ni, racun ini mengandungi organisma yang menyerang organisma pembawa penyakit. Okey, contoh Bacillus thuringiensis.
Okey, bila kita spray ni di pada kepada pokok, dia sebenarnya dia ada bakteria, bakteria lain yang duduk dalam tu, dia akan menyerang larva yang lain. Kalau orang ni biasa kita macam makan minum apa? Vitagen lah. Dia ada bakteria baik, dia akan lawan dengan bakteria yang tidak baik lah. Okey. Seterusnya kita akan tengok jenis-jenis lah. Jenis-jenis penyembuh. Okey, yang pertama kita ada alat penyembuh tangan ni. Yang ni sesuai untuk kawasan kecil lah. Kawasan kecil dan semburan yang sedikit lah. Okey, lepas tu kita ada spray galas, knapsack ni. Kawasan yang sederhana luas kita bolehlah guna ni. Kalau 1 hektar 2 hektar tu bolehlah guna eh. Tapak semayan kebun macam di sekolah tu kita boleh guna knapsack sprayer ni lah, spray galas. Okey, yang seterusnya kita ada spray kabus eh. Spray kabus bermotor. Yang ni lebih mudah dan kita boleh guna untuk kawasan yang luas eh. Cuma kena aspek keselamatan tu kena lebih hati-hatilah bila menggunakan ni, sebab dia sembuh tu kuat lah. Jadi kebarangkali untuk apa, untuk racun tu kena balik ke badan penyembur kepada kita agak tinggi lah. Okey. Seterusnya kita ada pam penyembur berkuasa tinggi eh. Yang ni pam penyembur ni ada motor kat sini. Jadi yang ni memang kalau ladang yang besar kita boleh guna yang inilah eh. Satu lagi ada, tak ada kat sini, tapi satu lagi kita boleh guna traktor. Ada setengah-setengah ladang yang besar, dia sambung kepada traktor dan sembuh menggunakan traktor. Biasa itu ladang yang sangat besar kita akan guna kaedah macam itulah. Okey, seterusnya kita tengok jenis-jenis perosak. Jenis-jenis perosak tanaman dan tanda kerosakan. Okey, yang pertama sekali kita nak tengok serangga ni dia ada dua jenis. Satu jenis mengunyah, satu lagi jenis menghisap. Jenis menghisap. Jadi kita kena tahu jenis serangga yang kita apa kita hadapi tu, baru kita tahu racun apa kita nak gunalah. Okey, ini contoh jenis mengunyah eh. Kejap cikgu pause sekejap. Okey, kalau kita tengok mulut serangga ni dia ada dua jenis lah. Satu jenis yang macam ni. Jenis macam ni dia mengunyah lah. Satu lagi dia jenis ada panjang macam ni, macam macam lalat eh, macam apa nama, nyamuk eh. Yang ni jenis menghisap. Jadi berbeza. Kalau macam ni dia jenis mengunyah eh. Okey, berbeza mengikut mengikut jenis jenis serangga. Jadi kita mesti guna apa nama, racun yang bersesuaian lah untuk jenis-jenis serangga ni. Okey, so contoh yang pertama ada pengkumbang pengerat daun eh, mango leaf cutter weevil. Okey, ataupun Diprotus marginatus. Okey. Tanda kerosakan ialah memakan tisu epidermis pucuk muda hingga epidermis bawah sahaja yang tertinggal, terutama pokok mangga. Okey, daun-daun muda jadi berkerekot. Jika serangan teruk, semua pucuk akan musnah meninggalkan ranting tanpa pucuk. Racun kimia yang disyorkan ialah cypermethrin deltamethrin. Okey, biasa ni pokok mangga adalah serangga ni kumbang pengerat daun. Okey. Yang seterusnya kumbang daun Allotropa foveicolis. Yang ni biasa kita tengok kalau pokok peria, timun adalah ni Allotropa ni. Okey, jadi kumbang ni kita nak tengok cara dia makan lah. Dia makan daun tu macam ni, dia makan dan dia mengunyah. Okey, jadi daun tu dia akan mati lah. Jadi kita boleh guna Malathion ataupun Kaberil lah. Okey, seterusnya kumbang belangkas eh, Hypomyces squamosus. Okey, yang ni kumbang ni dia selalu dua ekor lah kalau kita tengok kan. Jadi dia suka makan daun. Pokok yang biasa kita tengok pokok limau dan pokok rambutan lah. Mangga pun akan ada lah jenis ni. Jadi bila jenis serangga ni kita akan guna diazinon lah. Okey.
seterusnya belalang kunyit. Nah, belalang kunyit ni popular lah, popular selalu kita tengok dekat ubi kayu, pucuk pisang, getah, sawit, kadang-kadang apa padian, adalah jenis makan. Jadi kalau kita belalang kunyit ni kita biasa guna malathion lah, malathion. Okey, seterusnya kita tengok lalat buah. Lalat buah ni sebenarnya bukan ni, bukan mengunyah ni, dia menghisap eh. Lalat buah ni ini yang paling popular lah. Kalau jenis-jenis tanaman berbuah memang akan ada lah lalat buah ni, cili eh, mangga. Jadi masalah dia ialah bila dia cucuk buah tersebut, dia akan tinggalkan larva dia. Larva dia ni dia akan duduk di dalam buah kita dan merosakkan lah. Okey, jadi biasa kita akan guna malathion, meti eugenol. Yang baru ni kita buat meti eugenol tu, kita guna perangkap lah. Selain daripada tu kita ada fention. Okey, seterusnya ulat pengorek buah. Ulat pengorek buah dan juga rama-rama putih ni eh. Rama-rama dewasa ni. Jadi semua ni dia masalahnya larva lah. Larva ni, ulat ni larva lah, dia mengorek dan makan lah. Bila dia dah besar, dia akan jadi apa, rama-rama lah, kupu-kupu ni. Jadi kalau jenis gini kita letak dalteametrin dan permetrin. Sebenarnya kita kena tahu satu perkara. Kejap eh. Okay, serangga ni dia ada kitar hidup dia lah. Kitar hidup dia, dia ada serangga dewasa, lepas tu dia akan bertelur, lepas tu dia akan jadi larva, dia akan jadi pupa, lepas tu dia akan jadi serangga, serangga dewasa balik semula. Jadi kalau kita ambil semua serangga dia akan melalui proses ni. Jadi contoh eh, contoh kalau macam apa ni kan, ulat pengorek buah ni ialah masa dia fasa larva ni, larva ni. Jadi bila dewasa dia akan jadi rama-rama ni lah. Jadi larva ni kadang-kadang setengah-setengah macam lalat buah kan, dia akan cucuk dan dia akan tinggalkan telur dia dalam buah tu. Lepas tu dia akan jadi larva. Sebab tu bila kita makan buah tu, kita nampak ulat tu kan. Ulat tu daripada telur lalat buah ni lah. Bila dia dewasa, sebab tu kadang-kadang kalau buah apa, buah kuning kan, buah kuning tu kita potong, tengok ada hidup dalam tu. Jadi sebenarnya dia dah jadi dewasa di dalam buah. Masa buah tu putih tu, serangga tu dah cucuk dia punya telur dalam tu, dia jadi larva dan dewasa di dalam buah. Okey, seterusnya yang ni siput lah. Siput ni biasa pokok-pokok jenis berdaun, sawi, kangkung apa semua tu, dia akan makan lah siput ni. Jadi racun kimia yang disyorkan ialah metaldehyde. Satu lagi siput ni kalau popular, kita ada racun siputox. Okey, seterusnya kita tengok serangga jenis menghisap. Okey, serangga jenis menghisap ni ialah kutu trips. Trips haluh je sebenarnya. Kutu trip ni sangat haluh. Kita nampak putih-putih kecil macam tu, dan dia terbang kecil-kecil. Jadi masalah kutu trip ni ialah dia merosakkan tanaman dan mengeluarkan telur. Dia letak kat telur dia kat sini. Okey, lepas tu dia makan pula apa daun tu. Ini pun popular ni trips ni ya. Biasanya di pokok apa, pokok cili ada lah ni, pokok cili, pokok melon lah. Okey, kaedah dia kita guna cypermethrin atau imidacloprid. Okey, seterusnya kepinding nyamuk. Okey, kepinding nyamuk ni jarang lah kita nampak kat tempat kita sebab kita tak pernah tanam tanaman yang ada kepinding nyamuk ni. Okey, yang ni pun sama. Kalau pokok apa mangga tu jadi hitam-hitam tu, tumpuk hitam, dia lah ni. Jambu batu lah, jambu batu kalau jadi hitam tu, buah koko, dia lah. Jadi kita akan guna delta metrin ataupun alpha cypermethrin. Okey, seterusnya kita ada aphid. Nah, aphid ni yang ni, aphid ni yang ni, aphid ni pun banyak kita tengok
kalau di pokok-pokok, okey, kita boleh guna imidacloprid ataupun propranolol lah. Satu lagi kaedah kawalan biologi di setengah-setengah tempat, dia lepaskan ladybird. Ladybird. Ladybird ni sebenarnya bagus ah. Ladybird ni bagus kalau kita lepaskan dia, dia akan makan aphid ni. Jadi aphid ni sebenarnya halus je tengok eh. Ladybird tu halus, dia makan aphid ni lagi halus daripada ladybird. Dan yang ni koya. Koya. Koya ni pun biasalah kalau di pokok-pokok kat rumah kita ni biasa tengok ni, kutu daun eh. Jadi yang ni kita boleh guna deltametrin. Satu lagi masalah koya ni ialah dia membawa penyakit lain eh, potato leaf roll virus ataupun potato virus. Seterusnya kita tengok lelompat daun. Lelompat daun Emposca fabae Harris. Okey, yang ni pun sangat halus. Dia menghisap cecair dari dalam daun ni dan dia akan memasukkan bahan toksik. Lepas tu dia akan jadi bintik-bintik putih pada urat daun. Okey, so kita akan spray ni lah, Furatio Cup Prefonofos. Okey. Okey, satu seterusnya cuma beginilah yang mudahnya kalau kita kena kenal pasti serangga ni. Kalau kita ada tanaman, kita kena kenal pasti serangga ni. Lepas tu bila kita dah kenal pasti serangga ni, kita akan pergi ke kedai. Okey, kita tengoklah racun serangga apa yang sesuai untuk serangga tersebut. Nah, itu yang mudahlah kalau kita tak nak hafal. Memang susah kan untuk kita menghafal nama-nama racun ni. Tapi kalau macam petani, dia tanam satu jenis tanaman je. Kebiasaannya kalau petani tu dia jenis tanam timun, dia tahu dah serangga apa untuk timun. Jadi dia tahu dah lah racun apa yang guna untuk serangga tersebut. Okey, seterusnya kita tengok teknik penyemburan racun. Teknik penyemburan racun ni ni kaedah manual lah, Nexet sprayer yang ni popular. Okey, masa bila kita nak meracun, kita akan racun di awal pagi ataupun lewat petang. Racun serangga kita akan spray untuk di waktu awal pagi dan di lewat petang. Sebab apa? Sebab waktu tu ada banyak serangga. Kalau dah tengah hari, biasa serangga dah tak ada lah. Jadi waktu yang sesuai kita spray waktu awal pagi dan lewat petang. Okey, lepas tu masa menyembur, kita mesti pakai pakaian keselamatan ni, safety ya, ada baju lengan panjang, seluar panjang, sarung tangan getah, pelindung mulut, hidung, topi, bot getah dan apron eh. Kalau kita spray pun udara tu kita mesti ikut arah udara lah. Kalau angin tu begini, so kita spray ikut arah yang sama. Kita jangan lawa angin. Kalau kita lawa angin nanti apa, nanti racun tu dia kena balik pada badan kita. Satu lagi, jangan bergerak ke arah semburan tapi bergerak ke belakang menjauhi semburan. Iaitu kita jalan tu ke belakang. Bila kita spray, kita ke belakang. Kita tak nak bila kita spray lepas tu kita lalu kat kawasan kita dah spray tu eh. Jadi bila kita spray, kita mundur lah. Macam tu eh. Okey, lepas tu elakkan melintasi kawasan yang baru disembur. Jangan kita lalu balik semula. Okey. Satu lagi, kita kena sentiasa alert lah. Kena sentiasa alert dengan alatan kita, jangan ada bocor dan sebagainya. Kalau ada bocor, kita terus berhenti dan terus buka pakaian dan bersihkanlah dengan air sabun. Okey. Seterusnya kaedah menyimpan ni pun penting. Sebab bila kita main racun ni, safety tu yang paling utama. Dan penyimpanan tu mesti betul lah. Yang pertama, kita mesti bersihkan alatan kita, mesti kita bersihkan semua dan kita keringkan. Lepas tu kita simpan dalam stor. Okay. Satu lagi, racun yang tidak habis tu, balance dia tu, kita mesti simpan di tempat yang berbumbung, kering dan jauh daripada punca air. Kita takut kalau dia jatuh tumpah masuk dalam sumber air,
jadi keracunan lah orang lain, kita pun boleh jadi keracunan. Satu lagi, mesti pengendaraan yang cukup, tempat tu bertutup dan berkunci. Kita tak nak tiba-tiba ada kanak-kanak pergi masuk dah termakan, bahaya, sangat bahaya. Okey, mesti ada tanda bahaya, dan stor racun mesti tempat yang apa, tanda tu kita letak tempat yang mudah dilihat lah. Okey, racun makrup perosak jenis cecair diletakkan di bahagian bawah racun perosak jenis pepejal. Okey, ini kaedah ni untuk mengelakkan kalau kita letak atas, kita takut racun cecair tu dia apa, dia bocor, dia nitik ke atas yang pepejal, habis rosak semua sekali lah. Okey, lepas tu kita mesti ada rekod dan label lah. Okey, jadi itu saja untuk tajuk mengawal serangga, mengawal perosak tanaman menggunakan racun perosak. Jadi agak panjang sikit video kali ni, sebab banyak benda yang nak cerita kan. Jadi itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum.